Kerajaan Negeri Selangor mengumumkan bantuan wang ehsan bencana kepada semua penduduk yang terkesan akibat banjir di negeri itu. Penduduk di negeri utara Semenanjung Malaysia dinasihatkan supaya bersedia menghadapi sebarang kemungkinan banjir berikutan amaran yang dikeluarkan oleh Met Malaysia berhubung hujan berterusan di kawasan itu. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad akan dibenarkan keluar dalam beberapa hari selepas menjalani pemeriksaan kesihatan di IJN. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.